Salam sejahtera dan salam sati sejiwa. Ketua Setiausaha Kementerian Sumber Manusia Dato' Amir Omar berkata, kerajaan sedang mengkaji sistem levy pelbagai peringkat atau multi-tier yang akan memberi kemudahan kepada majikan menentukan jumlah pekerja asing yang mereka ingin gajikan. Menurutnya, sistem yang sedang dikaji ini berprinsipkan makin ramai pekerja asing yang digajikan makin tinggilah levy dikenakan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada sesi Town Hall Jawatan Kuasa Bebas Pengurusan Pekerja Asing di Kuching. Jelasnya, dasar ini telah berjaya dilaksanakan di negara seperti Singapura yang mana kelonggaran untuk mengajikan pekerja asing dipertanggungjawabkan kepada syarikat. Namun, elemen kawalan oleh kerajaan adalah berdasarkan levy yang dikenakan. Seorang pemilik anjing menjadi orang pertama di Sarawak yang didapati melanggar undang-undang dan didenda RM500 kerana membawa seekor anjing tanpa permit daripada pihak berkuasa veterinar negeri keluar dari kawasan wabak rabies di Limbang. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Mbas berkata, lelaki itu didenda di bawah Seksyen 37-2 dan 3 Ordinan Kesihatan Awam Veterinar 1999 kerana membawa seekor anjing melalui jalan udara ke lawas dengan melakukan persinggahan di Miri pada 8 Oktober lepas. Menurut beliau, berikutan maklumat daripada ejen Malaysia Airlines dan orang ramai di lawas, pegawai daripada Jabatan Perkhidmatan Veterinar lawas menahan lelaki itu selepas dia didapati tidak mempunyai permit untuk memindahkan anjing itu dari kawasan wabak rabies. Beliau menambah, jawatan kuasa itu bersetuju untuk mendapatkan vaksin menerusi sumber luar untuk membantu mengekang penyebaran epidemik rabies, sementara jabatan itu menambah 3,000 bebuli vaksin untuk Miri. Pihak polis Thailand merampas lebih daripada 22 juta pil metamfetamin di wilayah utara Chiang Rai berhampiran sempadan Myanmar, kata pihak berkuasa semalam dalam operasi terbaru dadah besar-besaran di rantau itu. Menurut polis negara itu, lebih 12.2 juta pil dikenali sebagai yaba atau dadah gila dirampas Sabtu lalu dan 10 juta lagi pada Ahad. Nilai sebenar rampasan tidak didedahkan namun berdasarkan anggaran rampasan terdahulu, nilainya mungkin mencecah 2.35 juta baht ataupun 294.8 juta ringgit. Sekian sahaja berita hari ini, saya Menuruben. Terima kasih.